Bahkan seorang wanita yang meletakkan kenderaannya di tengah jalan telah mengundang rasa tidak puas hati pemilik video. Melalui rakaman dashcam yang tular, kelihatan sebuah kereta jenis Proton Saga dipandu seorang wanita tiba-tiba berhenti di tengah jalan sebelum dia turun dipercayai untuk membeli makanan. Kejadian yang berlaku sekitar jam 8.52 minit pagi di Jalan Enggan Pekanbaru, Parit Buntar, Perak itu telah mengundang pelbagai reaksi di kalangan warga Mayam. Okay, ma'am.